Ate. Ate. Ha. Ate pergi mana? Ate pergi playground. Taman Tasik Cyberjaya. Wah. Okay, jalan. Apa ti baru bangun tidur ke? Alah, besok tak ambil lah. Ha? Oh, oh. Apalah, dia tak boleh dah berang kan? Apa tu, wait jap. Abang ambil. Abang ambil pampers. Cik kat sana. Ada. Tengok sungai tu dulu. Dengan nenek. Dia ambil pampers jap. Pampers tinggal. Pampers dah ambil. Tembai. Pergi sana balik. Kenderaan awam tidak dibenarkan masuk. Ya. Ah. Kita pergi sini nanti, taman permainan. Jom. Sinilah. Kau ibu. Pergi kat ibu, jom. Okay, one, two. Wah. Kita nak pergi sana. Cepat ni, nanti nenek dengan ibu dengan Pati duduk tengah-tengah tu. Pandang sini. Pandang sini. Ha. Okey. Satu. Dua. Abang betulkan. Pati baru bangun tidur. Rambut. Betulkan rambut. Jangan pergi sini sangat tengok ni. Dia jatuh. Jom kita pergi sini. Kak ibu tu nampak. Wah. Ni turn right. Turn right. Turn right. Mana turn right? Itu. Betul. Wow, wow, wow. Ha. Ni tak ada pula dia buat sewa-sewa macam kayu basikal tu kan. Ada masuk. Tapi mungkin sebab hujan tak ada tempat ni. Ataupun awal lagi. Kan kat sini eh video tu kan. Jual-jual tu. Kosong. Bunyi gagak. Tu atas. Ha tu. Okay, go, jom. Tu, playground. Jom, kita pergi minta. Wah. Tu ha, duduk kat hujung tu. So dia macam tengah-tengah ha. Dekat batu-batu tu. Sinilah sini.
Okay, go. Wah. Tengok sini dulu. Tengok apa? Frankie. Okay, Frankie, Ma. Jom. Okay, go. Wah. Eh, duduk betul-betul. Haa, okey, sidang. Okey, ready? Air hujan. Okey. 1, 2, go. Wah. Wah. Tak ada orang. Patih, nanti kita naik yang tinggi tu. Patih. Apa teh? Nanti kita naik yang tinggi tu, best. Jom. Ini yang macam biasa je. Ha, jom. Okay, panjat ni, panjat dulu. Panjat. Okay, go, panjat. Ya. Pegang kau kuat, abah ajar. Ha. Okay, go. Ya. Ya, okay, good. Wow, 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 wow. Itu rosak, itu rosak. Nampak tu? Ni, nampak patah. Dia kalau macam ni, tak boleh ni. Nampak patah ni. Dah boleh naik ni, rosak. Ha. Jom, kita naik sini dulu. Jom. Okay, degis tu. Go. Ha, betul. Sini. Ini rosak, nampak. Ni rosak ni, nampak. Tak boleh lalu. Rosak ni. Kalau ada ni, rosak. Kita jalan dulu. Ya. Jom kita naik ni. Jom. Ni, naik ni. Naik ni. Ni paling tinggi. Sampai atas. Ha ni. Tinggi ni. Okay, go. Wah. Okay, wait. Abah pun ikut. Wah. Aduh. Nilak. Ni atas. Ni paling tinggi. Sini lah pusing sini, turn sini. Sini. Okey, go. Pegang kuat-kuat. Okey, 1. Okey. Pegang. Okey, 1. Ya. Yeah. Okey, lagi more. Okay, slowly. Okay. Yeah. Yeah. Okay, lagi. Slowly. Lagi. Slowly. Ha, pegang. Okay, lagi. Lagi naik. Pegang besi tu. Ha, pegang besi tepi. Ha. Okay, go. Okay, lagi. Ha. Okay, jap. Wait. Habar dulu, wait. Hati pegang abah, pegang ni. Nah, ni pegang jap. Eh, apa teh? Tunggu abah pegang. Ikut abah. Okay. Tengok abah tunjuk. Bye-bye abah tu. Bye-bye. Ni ah tunjuk. Bye-bye. Okey abah. Sana back. Go back. Okay. Ya. Tunjuk abah. Rakam abah tu. Abah. Bye-bye. Itu abah. Bye-bye. Iya. Okey. Meh. Okey, jap. Wuih, ni tinggi ni. Ha? Ni tinggi gila nampak tu. Sampai bawah sana. Oh, sampai bawah. Okey, go. Cuba berhenti dulu. Okey, go. Abah dulu ke hati dulu? Hati dulu. Oh. Dah, ni laju. Ati dengan abah lah nak. Kita dua. Okay, wait. Abang dengan Ati. Ati dulu. Wih, ni laju ni. Sekejap. Kaki kena kangkang.
Katis dululah, hati turun dulu. Okay, go. Balak. Okay, tengok abang. Okay, tunggu sana. Lajunya. Basah, beti basah ke? Wah, ngobot. Aduh. Tengok hatinya runtut basah ni. Aduh, ni nampak ni tinggi. Ni. Mana one more? Mana? Okey dah. Sebab tinggi sangat kan, bahaya. Jom kita naik ni pula. Kita naik yang tu pula nak. Alah, tu tak best. Tu kita naik yang tu pula. Ni lah. Yang ni paling tinggi. Yang ni pula. Naik sini. Gang kuat. Dia pandai kan? Abang tak tolong, pegang kuat-kuat. Careful. Lagi. Kaki lah tu yang okey, good. Ni okey, boleh lah tu. Kuat-kuat. Wah, tengok abang. Abang lah. Wah, apa tiba buat kar ke tu? Boom, boom. Wah. Boom, boom. Hai, friend. Wah. Hai, friend. Hai, friend. Boom, boom. Friend. Nani, okay, turun. Okay, go. Whoa. Ni tak boleh, ni rosak tadi. Ni ada rosak. Ni boleh. Ni dengan tanah. Tanah pun boleh. Wah. Ni. Ni lah. Rosak. Rosak. Ini tak. Ni okay. Okay, go. Okay, go. Ni okay. Ni best. No, kenapa? Best. Okay, jom turun balik. Yeah. Ni. Yeah. Yeay. Nak naik? Okay, naik. Abang naik sana. Okay, ready. Kakak. Fah. Stop. Okay, stop. Go. Stop. Okay, stop. Okay, jom kita naik tu pula. Tu. Yellow, ni blue. Hey. Tu. Nah ni okey ni. Ya. Parti naik pos. Okey, dah laju. Ni tu.
Ha. Wah. Wah. Go. Wah. Ayuh laju, fast. Oh. Dia macam nak rosak je. Macam nak rosak je syak dia. Nak rosak ke? Ha, nampak tu. Bila pati gerak-gerak dia macam nak patah. Oh, oh cengit dah. Turun. Atuh. Ya, yeah, turun. Ha, ha, ha. Atuh. Turun dulu. Turun dulu, slowly. Ye, yeah. Ha, turun je, turun je, tak apa. Okey. Fatih, apa ada ni? Fatih, apa ada ni? Nak. Ni duduk turun sini. Turun dulu, suruh dulu. Hai. Okay, go. Ha, okay, go. Sit down. Tak ada apa. Okay, turun je. Itu air. Jadi ni dah tak nak lagi tinggi. Dah, tu, tu, tu. Yang belah sana tu lagi tinggi. Tinggi macam atas ke. Apa terbang pusing. Okay, go. Wow, wow, wow. Nanti ibu-ibu tengok ibu. Alah, tapi nanti seluar kotor. Tak ada lah. Seluar orang dah. Apati dah, dah lap. Nah, pegang. Tu, tengok ibu jap. Wow. Oh, tu yang tu. Tu saya kena try. Tu, yang tu. Yang sana. Ni, yang paling. Oh. Dah. Tegak. Ibu boleh duduk sini. Hati duduk-duduk dengan nenek. Nah, ikut ibu. Jom. Kita naik ikut ibu. Hati ingat ikut ibu. Ni ada sini. Tangga ni naik. Lagi sana. Kita naik tangga situ. Tapi tak, yang kalau dari sini leceh dia. Saya yang kena turun. Ha, turun situ dulu. Lepas tu baru boleh naik balik sana. Dua kali. Adik tadi dengan Fatih dua kali lah. Bagi tuan daripada sini. Hmm. Tak apa, boleh. Lepak lah dulu. Eh, duduk dulu, duduk dengan nenek tu. Cicah ni dulu baru sini. Ni cocok ni dulu, cocok sini. Abang ajar. Cocok dulu. Okay. Kepala dah. Ha, macam tu. Cocok ni. Ha. Dah. Jap. Ha tu ibu naik jap. Ha, cuba turun. Tengok.
Dah lah masa duduk tu pun dah rasa macam wuih tinggi lah. Kali bila turun memang laju kau-kau ni. Tapi apa tip pun okey je. Makan tercampak slipper. Alah jangan nak berhenti-henti, dia kena turun terus. Ha, wo gegar. Tinggi kan? Ha, tu lah dia pergi tahan-tahan. Laju. Tak laju sangatlah macam tu. Ha. Okey, ibu pula. Ha. Oh, kan dah jatuh hati. Tuan dia dah minggu atas. Mari buat. No. Tak payah. Ni makan ni je. Jom. Tak apa, yang ni sekarang kita bagi bird. Ni lah Fatih makan. Ni makan yang ni. Ni noh. Ni nanti bird bagi bird makan. Bird nak makan. Nah. Tu bird. Ni abah bagi, cuba abah bagi nak dia makan tak. Sampai dia minum. Ni. Ha betul. Okey, ni bye-bye ni. Bye-bye. Tu bye-bye. Papa. Sayang. Ma. Okey, jom. Satu tangan. Hmm. Ya. Wah. Oh, amboi. Ni yang ibu nampak tadi orang bomba kan. Dia pun tak ada kerja. Dia bersukan. Ni dia lari. Sinilah, situ nanti jatuh. Kat ni, tasik. Cantik ke teratai tu bila kat sana? Dia tak ada sambungan lah. Ha. Aduh. Hati okey, jatuh sikit. Ha. Hati kena careful tengok bawah. Dia nak main yang jalan sebelah tu. Ojo. Apa tadi kena tengok bawah. Ha, apa tadi kena tengok bawah. Apa tadi tengok atas. Kan dah terpijak. Ha, ada orang datang. Okey, hati okey. Turn right. Ni pegang botol air nah. Pegang botol air. Okey, go. Ke ibu. Jalan ke ibu. Jangan buang air tu. Okay, jom. Jom, apa teh? Jom. Sayang, Mak. Tak kena. Nak sekali. Mama. Sayang kat sini. Kat kamera tu. Sayang kat kamera tu. Mak. Bye-bye. Kak bye-bye. Bye-bye. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Bye. Jumpa lagi. Bye.